Gotu, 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 gotu. Gotu, gotu. Mayor rumah ah. Gotu, gotu. Dah belum? Dah, gotu. Jangan setiap, aku nak kena tiga putus lah babi pun. Hah? Nanti nak aku tiba putus. Dia masuk tak dulu ya, ya. Dia masuk. Dulu tak? Hai. Hai. Tak nampak tak? Kau tak mah? Dia mau lah. Ha? Mission accomplished. Dah dah dah, gotu gotu. Babi lah, kan full lagi. Tak. Asyik lah orang macam kau. Intan so start. Masuk dulu. DC. Sebelah kau nak. Mantap. Mission accomplished. Kat sini tak ni? Sini. Di sini. Sudah tak kena. Tapi I yang ambil damage. Kenapa dia tak menghadap pintu sana? Dia tak pergi pintu. Ada pintu lah. Mau kena. Alah, spam. Spam eh. Mission accomplished. Masuk-masuk. Tiga slot. Eh, bapak dia. Lah full? Bukan masalah full lah, anak. Duh, kau dah tak pakai scope. Ingat jauh. Macam mana dia boleh terlepas sampai ini? Tak? Oh, wah, dia sebut. Eh, alamak, eh terlepas lah. Eh, tak mati! Makanan, Harry! Harry gini. Aku dah tahu. Harry kami. Dia dah sampai lah. Sebuah lah L. Tak, bos bos bos. Bos bos lah L. Bodoh dia. Bodoh dia pergi. Bodoh tembus-tembus sini. Mana dia tembus? Apa dia weh? Dia nak kalah rumah tu. Yo. Yeah. Celah ke? Tak, tak TV, TV. Oi, Moduri. Dunia. Sate. Nice, Harry. Tengok siapa depan.
Aku yang depan. Satu dulu. Kau pulak aku. Aku mati dulu. Aku depan lah. Kau mati dulu, maknanya kau nu. Dia bukan depan. Tekan tap. Tekan ni, apa? Satu beza. Mission accomplished. Ya, tembuk. Kau. Alah. Kenapa dia? Dia GT, dia GT. Bawa dupik. GD. Kat L. L. Bawa kat GD. L. Sampai. Belakang kanan, bunyi tak nampak dia. House kita. House kita. Sekejap. 292. EDP. Team victorious.